Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik, saya hari ini cuba memberi perspektif dari segi undang-undang, bagaimana proses undang-undang ni berlaku dan saya nak maklumkan sama ada mungkin ramai tak tahu sama ada boikot ni di bawah undang-undang antarabangsa dibenarkan atau tidak ataupun menjadi tanggungjawab kita. Sebab ada perkembangan-perkembangan, saya rasa Uh, saya rasa belum lagi dimaklum umum lagi um, sebab saya rasa negara-negara pun tak tahu apa tanggungjawab mereka uh, di dari segi perspektif undang-undang antarabangsa lah dan semua ni boleh berkait dengan Puan Nazri uh, pembentangan Puan Nazri semua berkait kan jadi baik sebelum tu okay, saya nak terangkan di sini uh, kita kena faham satu undang-undang antarabangsa sebab ramai mungkin kecewa melihat perkembangan undang-undang antarabangsa sebab tak boleh enforce. Jadi saya akan terangkan perkembangan undang-undang antarabangsa dahulu. Lepas tu pelaksanaannya mungkin kita boleh berbincangkan tetapi saya tidaklah uh, tidak hopeful sangat. Ada banyak lagi yang kita boleh buat sebab kita ada contoh semacam Prof Nazri kata tu South Africa. Kita masih lagi jauh, kita dari masih lagi titik permulaan untuk memboikot South Africa, kita masih lagi titik permulaan tetapi kita banyak kes-kes di mahkamah yang kita boleh gunakan. Baik? Baik. Jadi saya um, um, mungkin ada setengah tahun saya terlibat yang dalam ICC. ICC ini adalah untuk tindakan ke atas individu. Sebab itu dia tidak mencorakkan undang-undang uh, yang terpakai kepada negara. Sebab itu hari ini saya merujuk kepada kes-kes di ICJ sahaja kan? ICJ ni International Criminal Court kan. Terus so, setakat ini ada tiga kes kan. Sebenarnya dua kes ni taklah berkaitan dengan pokok, tapi penting juga tetapi kes ketiga ni ada kaitan dengan boycott kan. Kes pertama seterusnya adalah pada 2014. Ya. Kan? Ini adalah advisory opinion berkenaan construction of wall di occupied Palestinian territory dia bina banyak tembok-tembok dia kan jadi dibawa ke mahkamah mahkamah seterusnya mahkamah jelas menentukan semua ni salah dia banyak melanggar peruntukan undang-undang treaty semua dan mahkamah mengatakan juga bahawa Israel kena bayar balik semua semua kerugian yang dialami oleh Palestin kan tetapi ini advisory opinion kan ICJ ni dia ada dua bentuk pendakwaan. Satu satu negara lawan negara. Kalaulah kita dispute batu putih masa itu kan. Kita bawa ke ICJ. Tetapi nak bawa ICJ antara negara dengan negara. Dia kena ada konsen sebab tu boleh enforce antara dua negara lah. Kalau nak lah kan. Satu lagi yang uh, platform lain adalah advisory opinion. Ini mahkamah akan mengeluarkan pandangan-pandangan pengawal -pandangan berkenaan dengan undang-undang antarabangsa yang terpakai. Kan? Jadi ini jelas tetapi kalau kita lihat itulah saya kata pelaksanaan kes-kes ICJ kena melalui UN Security Council, Majlis Security PBB kan. ICJ ni dia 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 terletak di bawah UN. Sebab tu pelaksanaan dia kena pergi ke uh, UN Security Council. Tetapi ICC tidak, dia dia terus boleh enforce melalui negara-negara sebab itu boleh keluarkan waran tangkap sebab itu ICJ ni walaupun dia boleh membentuk undang-undang yang mengikat negara-negara tetapi untuk melaksanakan kenalah melalui United Nations Security Council nanti saya akan ceritakan apa yang berlaku di sana jadi ini satu kes yang lama sebenarnya tetapi kes yang penting adalah seterusnya ha, ini seterusnya sorry seterusnya adalah staf Afrika lawan Israel. Ha, ini bukan bagi boikot tetapi satu kes yang landmark sebenarnya yang Ustaz Fauzi sentuh tadi. Saya rasa bagus betul kes ni uh, sebab dia menunjukkan keberanian sesuatu negara melawan satu negara lain di bawah akta genosid. Okey saya nak buat uh, digress sikit. Uh, pada pandangan saya saya itu penulis Uh, okay, sebetul-betul uh, South Africa ni dia mendakwa Israel di bawah Genocide Convention. Kan? Uh, dia boleh mendakwa Israel tetapi setakat ni pada saya dia kalau boleh, kalau nak dia boleh juga mendakwa US kerana complicit dalam genocide. Tapi tak ada siapa berani lagi lah. Tetapi pada kita, saya cuba mengajukan bahawa kita pun boleh, boleh terlibat dalam kes ni. Pemasalahan kita satu je bahawa genocide convention kita ada buat pengecualian di mana tak ada tindakan mahkamah boleh buat ke atas negara kita kecuali mendapat konsen kan Jadi pengecualian ni tidak membolehkan kita tidak membolehkan kita membawa kes terhadap Israel kan Saya mencadangkan bahawa kalau boleh kita sama-sama kan kita cuba pressure ke kerajaan supaya kita tarik balik uh, tarik balik pengecualian ni, pengecualian ni boleh dibuat uh, saya ada beberapa meeting dengan MOFA mencadangkan begini tengok macam mana 2-3 minggu lepas MOFA pun tengok macam mana dia sanggup kalau kata dia sanggup kita akan bergerak saya kata kita sanggup support semua dia perlukan political will uh, pada saya kita tidak perlu pengecualian sebab ni tak mungkin, tak mungkin kita akan terlibat dalam genosid. Dia bukan macam ICC boleh mengakibatkan pendakwaan ke atas raja kan misalnya kan. Ini di ICJ seperti saya kata tadi hanya boleh mendakwa negara. Dia bukan individu. Kan? Saya rasa negara Malaysia tak akan melakukan genosid. Satu. Kedua, kalau mendakwa ke atas negara, terpul saya rasa... Saya rasa walaupun tak mungkin, saya rasa itu itu tidak mengapa pada saya kan, dia bukan melibatkan raja, boleh melibatkan individu, individu dalam negara kita lah kan? Jadi saya mencadangkan itu Dalam kes ini, pada saya hero kita Naledi, Naledi Pandol lah, puan forum minister hari itu Dia sebenarnya Muslim kan? Bagus, dia semangat kuat, dia <gul> pukul Saya cukup, cukup sukalah ikut kes South Africa ni kan Uh, sekarang ni Alhamdulillah, dulu Vice President ICJ adalah yang menyokong Israel dalam keputusan-keputusan sebelum ni, perlindungan ini ni kan. Uh, selalu uh, Palestin menang tet tetapi terdapat satu bantahan dia jadi Vice President. Presiden ICJ lepas tu menjadi Presiden di Lebanon sekarang. Jadi ada kekosongan -ke -ke kan. Tapi Alhamdulillah baru-baru ini salah saya daripada Jepun. Tapi dia ni pro-Palestin pro lah kan uh, Maknanya dia bukan, dia tak menyokong uh, Israel uh, dan, dan, Kalau ikut keputusan kan Jadi lega sikit Saya ingat uh, Vice President ICJ akan mengambil alih keputusan tu kan Okay Ini kes ketiga, ini penting sebenarnya Kes ketiga ni kita pun terlibat Saya di bawah masa pun terlibat Kes ni penting sebab dia melibatkan dari rujukan daripada General Assembly. Dia bertanyakan pendapat ICJ, apakah polisi-polisi yang berlaku, tindakan yang, yang dia dibawa oleh Israel kan ke atas ke atas penduduk Palestin di Occupied Palestine ni salah atau tidak. Bila kita pergi, pergi sana kalau lihat ha, ni ini yang terlibat 50 buah negara. Kalau lihat kat sana negara barat semua pukul. Semua pukul Semua pukul Israel Sebab tu keputusannya bagus sangat Tapi ramai tak tahu apa keputusan ni kan Jom semua pukul Kalau lihat yang yang menyokong Israel Israel dengan US saya cakap Hujah tak kuat Tetapi dekat situ boleh lihat Sweden Portugal, Spain Syok semua bagi macam-macam hujah Kenapa Israel salah dikata mata undang-undang antarabangsa Sonok saya situ. Kan? Tapi ini penting. Tetapi ramai yang mungkin tak sedar uh, keputusan dia. Saya saya ingin baca keputusan dia. Ke? Ya. Satu, dia menyatakan bahawa Israel mengamalkan etnik cleansing. Apa tak? Tak payah kita nak gaduh-gaduh lagi. Mahkamah dah tentukan dah. Mengamalkan polisi etnik cleansing dan apa Mendapati Israel bersalah dalam memaksa pemindahan um, uh, paksa je, kan force displacement kan merampas tanah menyalahguna sumber asli dan melakukan keganasan violence ke atas rakyat Palestin berapa banyak salah situ ada kan mendapati polisi hak residency sebab dia dia tak bagi orang duduk dia halau orang keluar kan hak residency pencerobohan rumah dan sekatan geratan ke atas rakyat Palestin sebagai diskriminatory tak payah kita nak argue hujah dengan orang sini ini mahkamah dah tentukan, bukti sudah ada, semua ini adalah salah Israel. Kan? Segala penempatan baru, settlement dibina, yang dibina Israel adalah menyalahi dan Israel perlu pulangkan tanah. Apa Trump ni? Trump ni out. Tapi dia cuba mengubah whole order kan? Tapi kita, kalau nak kita sentuh nanti. Tetapi dah kata kena pulangkan yang dirampasnya dan bayar pampasan. Kan? dan sekali lagi dan yang paling baik inilah paling bagus sekali dia menyatakan apakah obligasi-obligasi setiap negara di dalam dunia ni. Nah, ini saya kena baca ni. Dalam ni saya cuba terangkan sebab ini jelas tiap-tiap negara bawa undang-undang antarabangsa ini obligasi dia. Kan? The court is of the view that member state, setiap negara, are under an obligation not to recognize any changes in physical character or demographic composition international institutional structure or status of the territory occupied by Palestine or uh, by Israel on 5 June 1967 including itu Kita tak boleh iktiraf semua tu. Negara tak boleh iktiraf, tak ada negara. Sebab tu Amerika salah tengok. Dia pergi recognize East Jerusalem. Lepas tu dia suruh and to distinguish the dealing between Israel between the territory of state of Israel and the Palestinian territory occupied since 1967. Kita kena bezakan semua ni. Okey, kejap ni. Yeah. Ya. Yang ni penting ni. The court considered the duty of distinguishing dealings between Israel uh, with Israel between its ter own territory and occupied Palestine and encompasses internal apa kita kena buat obligation to abstain from treaty relations with Israel in all cases in which it proposes to act on behalf of the OPT so kita tak negara-negara sepatutnya tak boleh masuki perjanjian dengan negara Israel kalau melibatkan OPT and occupied Palestinian territory lepas tu dia suruh apa abstain from entering into economic and trade dealings with Israel concerning occupied Palestinian territory dah ke arah boycott dah memang boycott patutnya kan ini undang-undang antarabangsa kan Uh, apa lagi, to abstain in establishment and maintenance of diplomatic missions in Israel tak boleh patutnya kan, dan paling penting satu lagi, to take steps to prevent trade or investment kena halang semua trade and investment kan, Re, uh, relations that assist in the maintenance of illegal situation created by Israel in the occupied Palestinian territory jelas tak tuan-tuan puan-puan jelas undang-undang dia bagus ni kes ni. Sebenarnya dia bukan menyatakan apa yang berlaku di Palestin ataupun di lah OKB Palestine eh. Dia menyatakan obligasi setiap negara. Tetapi negara-negara tahu tak pasal ni? Tak tahu pun kita pun tak wawarkan ni. Ini tanggungjawab sebagai sebuah sebuah sebuah, sebuah negara kita kena aku ni. Sebab tu boycott ni dah jadi bukan uh, pada hujung saya dia bukan kita tak salah saja dah menjadi tanggungjawab di bawah undang-undang faham tak tuan-tuan dan puan-puan So ya, janganlah ni semua dah. nak cuba kelentong ni tak ni tak ada mahkamah dah tentukan satu dunia 141 kalau tak silap saya kecuali yang yang daripada Afrika tu kan semua dah kata ini salah negara-negara kena ikut ni tak ada, tak ada, tak boleh pertandingkan lagi. Kalau bawa lagi macam inilah jadi dia. Ini adalah undang-undang antarabangsa. Sebab tu Israel kalau tengok dia kalau boleh nak hancurkan order dunia ni. Kita pula walaupun kalau kita tak suka, kalau kita ke, pada kepada saya saya rasa kita kena maintain undang-undang antarabangsa institusi-institusi inilah. Sebab ini memihak pada kita. Ini bagus ni. Ya, okay. Jadi pemasaran ICJ sebab saya kata adalah United Nations Security Council. 30 resolusi US dah veto. US ni hancur pada saya, saya tulis dia. Saya tulis US ni dah korab demokrasi dia. Dia semua kebanyakan wakil rakyat ni semua dah dibeli. Dah disogok. Semua lah. It's the most korab demokrasi pada saya in the world. Dia suruh kita ikut dia, janganlah kita ikut dia. Okay, orang liberal-liberal suruh nak puja-puja dia orang semuanya. Perak hancur pada saya kan. So, Eh kita kena ingat ni kan. Okey. Jadi apa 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 kita tak ada peluang lagi, adakah ini bermakna kita tak ada jalan lagi di assembly? Tidak, tuan-tuan dan puan-puan. Apa kita boleh lakukan? Baik. Itulah tu apa ni ustaz. Bunyi dengan prof kata tadi, Next. Kita kena menjadikan Israel sebuah negara pariah. Tuan-tuan dan puan-puan. Saya hari tulis dia kena saya kena potong posting saya pasal ni. Wah, asam je tak bagi saya pilih ni. Okey, tapi saya ikut saya potong lah P lepas tu S3 Saya harap semua faham lah kan. Faria, memang kena jadi. Seperti kita dah pernah ada insiden macam Prof kata tadi, negara South Africa. Mana saya tunjuk. South Africa, apa yang terjadi South Africa? Tengok ya. Eh? setakat ni, General Assembly dah keluarkan. Dia suruh Israel comply kan? Dia bagi masa tapi kalau dah lepas tu mungkin dia nak ambil tindakan. Itu pada masa sekarang lah. Tapi saya nak tengok apa jadi pada South Africa. Now, kita kena faham ke? Next. Okay. Ini oleh kerana kes ini dirujuk oleh Perhimpunan Agong, PBB, ia akan dirujuk kembali ke Perhimpunan Agong. Sebab yang tadi tu lah. Okay. Yang kita kena faham ialah untuk membuang Israel daripada United Nation itu adalah hak security council. Maknanya kalau kita nak buang Israel, dia tak boleh. Kalau proses undang-undang, proses dia kita kena pergi security council, kita pergi security council, apa akan jadi? US akan veto lagi. Betul tak? Betul, Betul tak? Tetapi pada tahun South Africa dulu, tahu tak siapa sokong South Africa? US juga, Britain juga. Dia orang ni pendukung apa pada masa dulu? Apa yang General Assembly buat, senang je. Dia tak buang, tapi dia suspend membership je. Faham tak suspend membership? Dia gantung aja, kan? Itu hak General Assembly. Yang tu kita boleh buat. Itu langkah seterusnya. Kita kena suspend Israel. Ini langkah-langkah menjadi Israel negara paria. Kan? Okey, itu yang kita kena buat. Ini berlaku 1970 di mana Ali mengambil keputusan untuk menggantungkan penyataan. Dan sebelum tu, General Assembly ada meluluskan pelbagai resolusi. General Assembly ini tidak terikat kepada United Security Council. Dia resolusi yang tidak mengikat. Tetapi lama-lama -lama, dia apa ke mempunyai pengaruh, kan? Itu apa macam mana saya tunjuk apa macam mana South Africa melalui United Nation, kan? Ni saya tunjuk. Okey, next. Apa yang berlaku di United Nation, kan? Ada pada masa South Africa dulu. Pada tahun 1962, General Assembly meluluskan resolusi untuk economic sanction dan menestablishkan uh, uh, mewujudkan United Nations Special Committee Against Apartheid. Ha, ini General Assembly boleh, boleh buat. Lepas tu dia luluskan 1963, Um, ban of sale of arms, ammunition, and military vehicles. Ini kita boleh buat. Man, General Assembly ni tak terikat dengan US. A resolution lepas tu 19 nombor 3 eh refrain from supplying petroleum to South Africa. Ini patut negara Arab dah buat dah. Kita tak buat tak apa. Kalau negara tanah buat kita masuk General Assembly, betul tak? Dan seterusnya uh, cultural academic boycott. General Assembly pass in 1998 a resolution calling states to stop cultural academic collaboration with South Africa. Tu uh, perkataannya request all state to take steps to prevent all cultural academic sports and other exchanges with the racist regime of south africa. Ta. Nah, kita boleh buat ni sebenarnya. Sebab sebab US tak boleh ganggu, Britain tak boleh ganggu, tapi kalau saya rasa kalau kita buat, saya rasa setengah-setengah Eropah boleh ikut kita sekarang ni. Sebab dia orang dah mula menyokong uh, Palestine, setengah-setengah negara Eropah. Kan? Lepas tu apa terjadi? Ter berlakulah sporting boycott sporting boycott, table tennis lepas tu boycott of South African product pun berlaku sehingga runtuhnya South Africa apa type South Africa? South Africa ada lagi, apa dia. dia? Kan? Jadi, jadi kaca mata saya melihatkan ni kita masih lagi banyak boleh buat kan? bila bincang dengan MoFa berapa langkah kita boleh buat dia dah ada 6 negara tu sebenarnya sebenarnya kita boleh kembangkan jadi kalau sebab tu dia BDS network pun penting kalau nak saya terfikir tadi dengan BDS network kita gerakkan supaya negara-negara ni pass all these resolutions step by step sebab itu di bawah pengaruh dan kuasa kita kita boleh luluskan semua ni tak payah ni lah kan sebab tu pada saya itu adalah langkah-langkah yang kita boleh buat ke arah pemboikotan Uh, Israel ataupun nak menjadikan Israel negara bayar. Tapi maklumat saya jelas jelaskan. Kita kena jadikan Israel negara Faria. Eh? Itu objektif utama saya sekarang ni lah. Eh? Okey, saya rasa mungkin ini boleh kan. Saya rasa insyaAllah. Sementara tu saya dan kawan-kawan dalam usaha lain, kita cuba secara tidak langsung uh, mahukan syarikat-syarikat tersenarai pula um, um apa ni, mematuhi apa tu uh, menyatakan sama ada dia terlibat dalam transaksi-transaksi uh, melibatkan syarikat-syarikat di Israel lah itu usaha insyaallah kami esok lusa kami akan jumpa Bursa Saham nak cuba menjadikannya satu dalam syarikat-syarikat tempatan yang yeah, listed ni dia kena senaraikan aktiviti yang melibatkan breach of human rights. Ah uh, breach of social semua tu sekarang ni menjadi eh, tanggungjawab di bawah laporan laporan sustainability eh. So, jadi kita cuba lepas tu saya tak tahu sama dia berjaya ke tidak. Kalau berjaya Alhamdulillah ni satu lagi avenue yang kita boleh kembangkan lagi lah. Kan? Aa, jadi sekat itu saya rasa tak tahu Jadi dia saya. Oh. Se sekat itu kalau ada apa-apa soalan nanti boleh tanya dengan tu. Wa bilahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.